Baik. Satu topik terakhir untuk chapter 4. Bentuk terakhir is a parabola. Okay, you belajar sebelum ni semua bentuk tertutup, circle and ellipse. So bila tertutup mesti ada center. So now parabola is an open one. So dia tak ada center. Dia hanya ada foci dan vertex. Okay, dia ada dua jenis ya. Sama ada dia bukaan dia ke kiri atau ke kanan. Satu lagi jenis kedua bukaan dia ke atas atau ke bawah. Okay, so you tengok first sekali. Untuk bukaan yang ke kanan, okay, persamaan dia, okay, untuk bukaan ke kanan dan ke atau ke kiri ya, you tengok yang square dia mesti Y. Baru dia jadi ke kanan atau ke kiri. Okay, seterusnya untuk menentukan dia bukaan dia ke kanan atau ke bawah, you tengok nilai P. Kalau P greater than 0, dia bukaan dia ke kanan. So bentuk dia akan jadi macam ini. Okay, parabola tu yang garis warna merah itu. Okay, dia punya fokus adalah titik kuning tu F. So dia punya fokus dia adalah H tambah P, K. Vertex dia titik paling hujung pada parabola HK. And then dia punya directrix adalah garis putus-putus biru. Persamaan dia X sama dengan H tolak P. Nampak jarak antara directrix dengan vertex dan jarak antara vertex dan fokus adalah P. Baik, kalau P dia less than 0, dia akan buka ke kiri. So kalau buka ke kiri, dia jadi terbalik. So fokus dia belah kiri, directrix dia belah kanan. Okay, so persamaan fokus dia adalah H tambah P, K. Directrix adalah H tolak P. Masih sama persamaan. Nanti yang membezakannya adalah disebabkan nilai P. Baik, the second type of parabola is sama ada dia buka ke atas atau dan ke bawah. Okey, yang pertama, macam mana nak tentukan dia adalah parabola yang membuka ke atas atau ke bawah? You tengok persamaan tu, X dia yang square. Seperti persamaan yang diberi, X tolak H square sama dengan 4P darab Y tolak K. So X dia square, so dia sama ada membuka atas atau ke bawah. So macam mana nak tentukan dia membuka ke atas atau ke bawah? Tengok nilai P. Okay, kalau nilai P greater than 0, so dia akan membuka ke atas seperti gambar rajah. Okay, so vertex dia adalah paling hujung parabola HK itu, and then fokus dia adalah pada dalam parabola tu, atas dia downwards, opens downward bila P dia less than 0. So Y sama dengan K tolak P untuk dia punya directrix. So dia terbalik lah. So directrix dia di atas, fokus dia di bawah. Samaan masih sama. State the vertex, focus and directrix for each of the following. Okay, Y tolak 2 square sama dengan 12X tolak 3. Okay, you tengok ni, apa sebutan apa yang square? Y ke X? Okay, Y. So bila Y yang square, bukaan dia sama ada ke kiri atau ke kanan. Okay, so vertex dia adalah H dan K. You boleh ambil terus 3, 2. H untuk koordinat X, Y untuk yang koordinat Y. Okay, so you comparekan 4P dengan 12, dapat P sama dengan 3. Greater than 0, so dia akan open right, bukaan dia ke kanan. Okay, so titik fokus dia adalah H tambah P, K, which is dapat titik fokus dia adalah 6, 2. And then directrix dia adalah H tolak P. So dapat 3 tolak 3, 0. X sama dengan 0. Untuk persamaan kedua, X tolak 1 square sama dengan 5 darab Y tambah 2. Okay, so vertex dia adalah 1, -2. Okay, you comparekan 4P dengan 5.
So you dapat P sama dengan 5/4, which is greater than 0. So dia akan opens upward. So focus dia adalah 1 H and then K tambah P negative 2 tambah 5/4. So dapat focus dia 1 negative 3/4. Directrix dia adalah Y sama dengan K tolak P. So Y sama dengan negative 2 tolak 5/4. So dapat negative 13/4. Example 2. Sketch the graph of Y minus 2 square sama dengan 12x tolak 1, showing clearly the focus and directrix of the curve. Okay, first sekali tengok apa yang square. Disebabkan Y yang square, so dia akan sama ada open right atau open left. So vertex dia adalah 1, 2. And then dia punya comparekan 4P sama dengan 12. So P sama dengan 3, so dia opens right. So focus dia adalah 4, 2. Dan directrix dia akan jadi X sama dengan negatif 2. And then you plotkan sahaja kesemua itu, dapat seperti gambar rajah. Alright, write down the equation of given parabola below in standard form. For each parabola, state the coordinates of the vertex, focus and the equation of the directrix. Hence, sketch the graph. Alright, so yang pertama, sama juga macam you belajar di ellipse dan circle. Untuk mengubah general ke standard, you perlu melakukan completing the square. Okay, so by using the method of completing the square, okay, disebabkan yang ini X sahaja yang square, so you apply pada X sahajalah, Y tak perlu apply. Okay, so dapatlah dalam bentuk standard. X tambah 4 square sama dengan negative 4 Y tolak 1. Okay. Then, daripada situ, you dapat vertex dia negative 4, 1. Then you comparekan 4P dengan negative 4. Dapatlah P negative 1, which is less than 0. And then disebabkan X dia yang square dan P dia negative 1, so dia akan opens downward seperti gambar rajah. Titik fokus dia adalah pada negative 4, 0, you apply the formula. Okay, and then directrix dia adalah Y sama dengan 2. Alright, Y square tambah 8Y tolak 2X tambah 22. Okay, by using the method of completing the square, okay, so you boleh buka dia, you tengok, sekarang ni Y sahaja yang square, so you apply complete the square. Okay, so dapat Y tambah 4 square sama dengan 2 darab X tolak 3. Okay, disebabkan equation parabola dia 4, dia di luar bracket tu, so you wujudkan 4, tapi you seimbangkan balik supaya dapat 2 seperti soalan. So 4 times 1/2 akan dapat 2. So dia punya equation of parabola is Y plus 4 square sama dengan 4 times 1/2 X minus 3. Okay, vertex dia adalah 3, negative 4. And then since P dia 1/2 greater than 0, dia opens right. Disebabkan X dia, disebabkan Y dia yang square. Okay, so seperti gambar rajah, dia opens right. And then focus dia, you apply pada formula seperti biasa, dapat 7/2 negative 4. So plotkan fokus, titik kuning itu. Dan directrix dia pun sama, you apply sahaja formula. So dapat X sama dengan 5/2. So seperti gambar rajah. Example 4. Find the equation of a parabola which satisfies the following conditions. Okay, vertex dia negative 1, negative 2. Axis dia parallel to the y-axis and the parabola passes through the point 3, 6. Okay, perhatikan betul-betul, list down. So vertex dia HK, so automatic negative 1, negative 2. Hence the standard equation of the parabola is x plus 1 square equals to 4py plus 2. Okay. Kenapa kita ambil yang x tu yang square, bukan y yang square? Disebabkan dia bagi tahu axis dia selari dengan paksi y. Okay, so bila dia selari dengan paksi y,
Okay, x-axis selari dengan paksi y. Maksudnya fokus dia berada sama ada ke atas atau ke bawah. Automatically bukaan parabola tu sama ada ke atas atau ke bawah. So ambil yang x, yang square. And then disebabkan parabola melalui titik 36, dia kena satisfy persamaan parabola itu. So you substitute nilai 36 dalam persamaan parabola, you akan dapat nilai P sama dengan 1/2 bila you selesaikan. Okay, then dah dapat nilai P, you masukkan balik dalam persamaan parabola. Okay, dapat x plus 1 square sama dengan 4 times 1/2 y plus 2. Okay, and then you simplify the equation, you kembangkan, and then the final solution is x square plus 2x minus 2y minus 3 equal to 0.